Alright, so sekarang ni kita akan pergi pada technical concept. So dalam analisis, maksudnya kita ada dua jenis analisis. So analisis, kita akan pergi kepada dua, iaitu yang dinamakan satu ialah dikenali sebagai technical trading, technical analysis, dan nombor dua ialah dipanggil itu dinamakan sebagai iaitu fundamental. Okay, fundamental. Fundamental ini melibatkan news, kan, ekonomi, kan. Dan kita punya technical yang melibatkan iaitu chart, dan juga melibatkan trend line ataupun indicator dan lain-lain lah. Ini khususnya lah. So jadi poin yang tambahlah dalam segala ada dua. So dalam ni saya akan fokuskan satu ialah untuk ni ialah kita akan fokus salah satu sistem. Saya akan bagi 2-3 sistem. Satu ialah saya bagi konsep yang mudah mengenai konsep Fibo, kan, Fibo trend. Ini saya akan terangkan. Saya akan masuk dalam buku tu dan saya akan masukkan dalam begini Stosh, Stosh gila, okay, naked chart, dan juga itu candlestick trend trading. Okay, candlestick trend trading. So ini yang saya masukkan dalam ni supaya akhirnya output dia lah habis je buku ni dan sebagainya, you memang boleh tahu macam mana nak start trade. Okay, dari segi fundamental saya akan tunjukkan news, dari segi sumber news iaitu Forex Factory, investing.com, dan juga macam mana nak baca bahan-bahan ekonomi yang penting, kan, terutamanya daripada luar news calendar. News calendar tu maksudnya market recession dan sebagainya 2020. So ini yang sebenarnya yang saya nak terangkan dan juga untuk bagi you beberapa perkara yang utama untuk you nampak dari segi konsep forex trading. Alright. So ini adalah bahagian analisis. So ini yang saya rasa pendapat yang saya akan masukkan. So ada tak benda you nak tanya very spesifik? Contoh macam mana coach you nak buat layer? Macam mana sebenarnya saya nak full margin? Macam mana saya sharp entry? Macam mana saya nak cari sharp exit? Macam mana saya nak buat trading plan? Contoh-contoh yang lain. Of course saya akan masukkan dalam ni. Tapi poin utama ialah apa respon you. Saya nak tahu you dari segi analisis apa yang sebenarnya yang you nak faham pasal analisis. Adakah yang saya nak push more pada fundamental? Adakah saya nak push more pada technical? Adakah saya nak push more kepada okay confirm buat ni confirm jadi ke macam mana ke? So sangat penting untuk video seterusnya. Inilah kandungan-kandungan buku untuk saya nak you sampaikan pada saya lah apa pun sebenarnya. Saya akan pick balik you punya komen-komen mana yang terbaik dan sebagainya. InsyaAllah kita akan juga bagi iaitu pemenang buku ni. Saya nak bagi buku ni percuma pada you tolong bantu saya komen dalam ni. Alright, all the best. Salam hormat. Saya jumpa lagi. Thank you so much. Ini adalah short video ni sangat short dalam 5 video dan saya akan bila saya dapat info saya akan buat video baru untuk next week iaitu untuk you faham macam mana sebenarnya kita nak garap ni dan saya akan buat engagement sentiasa dengan you masa ke masa dalam Road City. Alright, all the best. Salam hormat. Saya Coach Churro. Saya doakan kaya berjaya dari segi kewangan, masa kesihatan, hubungan dan fikiran baik, konsisten dan profitable trading. Jumpa lagi, kan? Thank you so much dan please participate dan tolong kawan, tolong bagi tahu kawan yang lain. Alright, all the best. Assalamualaikum dan salam hormat.